Selamat datang ke Camp Bulan Madu. Malam ni korang jadi lelaki. Aku tak puas hati yang kau rasa kau lagi bagus daripada tempat ni. Dan aku paling benci kau pelagak sangat sebab kau rasa kau seorang je mangsa dalam dunia ni. Woi! Kau racun ke apa kat kita orang ni? Kau orang semua akan diletakkan jauh daripada satu sama lain. Ah!